Tak tahu lah. Alhamdulillah dia duduk mengaji tahap tapi kita duduk mengaji dengan TV kan. Saya tengok masa tu tengah malam apa orang telefon lagi. Ada lagi respon. Kalau mengaji tajwid dalam radio pukul 6 petang. Oh telefon. Tapi kalau kita buat kelas mengaji di masjid tak apa, apa nak mari. Dia jadi satu satu fenomena satu trend saja. Quran kata di imam tadi kata fattakhadhan nasu qira'atahu amala ma orang jadikan bacaan itu saja sebagai amalan dalam hadis yang panjang nabi kita selalu sebut latan qudanna ural islam urwatan urwatan simpulan ikatan islam itu akan terungkai satu demi satu bila terlambat ayat ini orang akan pegang yang kedua yang ketiga yang keempat kata nabi sallallahu alaihi wasallam wa awwaluha, Rombakan yang pertama yang berlaku kepada simpulan ini iaitu al-hukmu undang-undang yang ada dalam Quran. Hari ini kalau tuan-tuan perhati -tuan tengok dalam dunia yang ada hari ini di bawah OIC kita ada berapa puluh negara? Berapa puluh negara ada di bawah OIC? Berapa? 19. Khilah lah tu. Khilah ni biasa dah tak ada kata apa dah kan. Berpuluh negara ada. Tetapi berapa negara yang mengamalkan undang-undang Al-Quran di dalam negara mereka? Yang ada lagi undang-undang hudud. As-sariqu was sariqatu Potong tangan. Tapi orang baca ayat tu, tak baca tak? Baca dalam Quran kita baca, dalam musabakah baca, dalam tu dalam ni baca musabakah siapa merah muka-muka. Minta maaflah kalau ada ahli musabakah sini. Saya ni suara tak sedap jadi sedaplah kita kata ke orang tak? Tetapi dari sebab undang-undang tak ada. Wa akhiruhun salat Nabi sebut dalam hadis itu wa akhiruhun salat yang terakhir sekali simpulan Islam itu terungkap melalui solat. Mana kalau berlaku lagi tak solat, mana orang ini sudah tidak ada lagi simpulan. Tapi kalau hukum hukum hakam tak berlaku, mungkin kita tengok kepada sebab-sebab tertentu, penjajah mari dia pisahkan kita dengan Quran dalam bab undang-undang, tetapi mereka membiarkan untuk kita membaca. Kita kata tak apa. Alhamdulillah bagi saya lah. Di zaman kita hari ini kalau masih lagi wujud orang yang boleh baca Quran kita mengatakan nikmat besar. Walaupun uh, di kalangan ulama salah tadi dia kata satu benda yang pelik dah bagi dia tu. Ittakhazannasu qira'atahu amalan. Manusia jadi bacaan saja amalan tetapi yang lain-lain itu tidak. Kita kata alhamdulillah. Kalau boleh baca pun satu nikmat. Tidak nikmat besar. Berapa ramai orang tak boleh baca Quran? Saya bila bila mari orang tanya dia. Bulan-bulan Ramadan kita selalu tanya orang tu tua. Kata baca Quran dah? Dak. Kenapa? Dia kata tak reti nak baca. Saya kata ini termasuk dalam keajaiban dunia. Dunia ada berapa ajaib dia? Tujuh. Tujuh. Saya kata ini yang kelapan. Marah dia. Kenapa ustaz kata macam tu? Saya kata di saat pain sudah boleh baca Quran. Kita orang Islam masih lagi tak boleh baca Quran. Wallah ya haza' ajib. Hari ni macam-macam pen yang ada kat rumah kita. Betul tak? Pergi ke China beli. Sepuluh beli bagi hadiah kawan nak. Lah. Kat China biasalah. Tak ada dua minggu mati. Pergi pula. Di Mekah pun beli. Pergi, pergi, sana sini. Semua orang jual online lagi beli. Tapi pen yang boleh baca, kita tak boleh baca. Wallah ya azab amrun ajib. Saya kata, kalau zaman dahulu orang tua-tua kita kata tak boleh baca Quran, dia tak reti membaca siapa peringkat kalau nak pergi ke bandar terpaksa kena bawa cucu. Nak suruh tengok bah nombor berapa nak balik. Itu realiti. Bawa cucu ni sebab cucu nak tengok abah ni daripada sini Kota Baru nak pergi Kuala Kerai. Nak tahu kalau tidak tukar apa sebab nanya dia. Si dua masjid lah malam tu dah. Tapi zaman sekarang ni orang sudah membaca. Bukan sangat sudah baca saya kata pen boleh baca Quran kita tak boleh baca satu benda yang ajaib. Jadi kita hijayah ya. Yang kedua, mewujudkan kepribadian Muslim yang unggul dan seimbang. Jadi, Quran ini akan melahirkan manusia yang baik. Karena itulah bila kita didik anak-anak, bagi saya lah jazakumullah khairah kepada semua yang telah meng, apa ni, berusaha untuk melahirkan anak-anak kita ni sebagai ahlul Quran, sebagai pembawa Al-Quran di zaman kita ini, itu satu usaha yang murni yang cukup baik Yang kita doakan semoga Allah Ta'ala beri Ganjaran yang setinggi dan sebesar-besarnya Kepada semua para asatizah Ketua-ketua mahat tahfiz yang kita ada Di seluruh negara dan mana saja kita ada Saya ingatkan bila keluar statement Tuan Ku Sultan Mengatakan sebaik-baiknya kita gunakanlah pelajar-pelajar tahfiz yang ada dalam negara ini Untuk untuk tahap ini Ramadan saya terus menyokong sebab kita lihat graduasi anak-anak kita yang lahir daripada ma'ahid daripada pusat-pusat tahfiz kita ini tak ada, bukan kurangnya ada yang lahir sudah pergi peringkat antarabangsa pergi peringkat bertanda di, di, di Arab Saudi, di Mesir dan sebagainya. Tetapi kenapa kita masih lagi? Seolah-olah macam kita tidak cukup alat. Terpaksa kena ambil orang lain Sedangkan dalam negara kita sudah ada Sudah ada anak-anak tahfiz kita Yang ramai di kalangan mereka mempunyai suara yang sedap Kadang-kadang saat kita test tengok Awak boleh baca siapa? Dia kata ustaz nak dengar siapa? Ha. Maghrib Imam Abdul Sudais Sudais Isya ha. dia boleh tukar musyari Subuh orang lain pula Masya Allah dia boleh taklim. tak apalah, sepatutnya bacaan sendirilah tapi dia taklid orang tu kita kira hebatlah dia boleh buat alhamdulillah para jemaah sekalian jadi al-Quran itu akan melahirkan manusia tetapi kita kena ingat apa yang ada di belakang kita ini iaitu al-Quran dan tadabbur kalau setakat kita baca saja kita mendapat pahala sebagaimana nabi kita sebut dalam dalam dalam, dalam hadis uh, aku tak kata alif lam mim harfun walakin alifun harfun Walam harfun wa mim harfun. Mana setiap huruf itu sepuluh kebajikan dapat pahala. Tetapi kalaulah bacaan itu dicampurkan diambil dengan tadabbur al-Quran inilah yang kita war-warkan kepada masyarakat supaya uh, majlis tadabbur al-Quran itu perlu perlu sangat-sangat terutama di bulan Ramadan kita ambil satu ayat je satu pagi Baca, ulang Kalau tuan-tuan belajar, baca dalam secara Al-Quran Ramai di kalangan para sahabat menceritakan Kami hanya belajar sepuluh ayat je Sekali belajar sepuluh ayat Tetapi bila faham baru tukar ayat lain Ada riwayat mengatakan Sayyidina Umar Baca Al-Baqarah dua belah tahun Dari kepua Syiah, dia kata Umar tak ketinggaji Al-Quran punya lah si An itu berat kita, Umar bukan baca Quran, dua belah tahun bukan belajar Abad batas saja hawa macam kita duduk ngaji ni dia tadabur Al-Quran itu dua tahun daripada awal Baqarah nak habis berapa ratus hayat, dua ratus hayat lebih je tadabur yang menjadi persoalan kepada kita ini masalah kita lemah kita dalam isu tadabur yang menyebabkan kita tidak dapat menghadapi, tidak dapat meng manfaat daripada al-Quran itu sebanyak mungkin. Di antara lagi iaitu bagaimana nak mewujudkan masyarakat. Saya ingat bila berlaku satu kes seorang gadis Melayu yang lari. Apa nama dulu satu masa. Ayah dia sibuk, dia kata macam mana anak saya boleh lari? Dia sudah pandai baca yasin. Kata belum tahu lagi dia. Kalau betul-betul Yasin yang kita duduk baca setiap malam pagi petang tu. Kalau kita tadabur ayat-ayat dia, betapa tinggi di dalam tu isi kandungannya, dia punya galian yang begitu besar yang menguatkan akidah dan sebagainya. Bila turun wal asri Imam Imam Asy-Syafi'i di maksud daripada dia kata kalau tu ayat ni saja pun cukup dah. <tuh> tak perlu kepada ayat-ayat lain. Sebab <tuh> apabila dibaca <tuh> dan ditadaburkan ayatnya terlalu banyak dia punya kelebihan dan Al-Quran itu senjata menghadapi musuh <tuh> itu dia panggil taksirul Quran kesan kita kepada Quran itu apabila mereka yang penting sekali apabila dia faham <tuh> satu cerita saya Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu waktu tekanan kuat di Mekah sebelum hijrah Abu Bakar uh, nak keluar daripada Mekah. Tiba-tiba dia jumpa dengan seorang yang hebat, Quraisy. Kalau orang Kelantan dia kata orang yang gedabel. Maknanya berani sungguh dia. Dia kata, Abu Bakar misluka la yukhraj. Orang macammu -macam ni Abu Bakar, jangan keluar daripada Mekah. Tak boleh keluar. Kamu masuk balik Mekah, tahta himayatina di bawah uh, jagaan kami. Abu Bakar masuk balik. Dan Abu Bakar duduk baca Quran di rumah dia. Baca Quran di rumah. Akhir sekali, Abu Bakar keluar daripada rumah dia, dibuat satu tempat untuk dia salat di situ. Bila Abu Bakar baca Quran, kuat sikit baca, berduyung datang. Anak-anak Quraisy -anak pakat mari dengar Quran. Ada yang takjub dengan baca Quran dan sebagainya, maka ketika itu Quraisy bising, dia kata Abu Bakar tidak dibenarkan keluar daripada ini, awak kena masuk balik dalam rumah sebab membahayakan. Ini Al-Quran. Pasal apa orang Arab dengar bahaya? Kita dengar tak bahaya. Sebab dia dengar bahasa Quran tu bahasa dia. Inilah yang menjadi satu kepentingan yang besar. Saya tengok hari ini berbagai-bagai kursus orang buat. Kursus uh, nak memahami Al-Quran tu harfian. Dia baca, dia belajar bahasa Arab dengan Quran. Dia kata lebih dekat untuk pelaksanaan. Bila kita belajar ni, belajar-belajar kaedah ni dengan Quran semua sekali, lebih dekat. Seorang uh, mustasyrik, orang yang bukan Islam, saya ingat dia ni Nasara, Kristian. Nama dia Anthony Dahdah. Dia tulis sebuah buku uh, tentang mu'jam. Bahasa Arab. Semua, dia punya contoh-contoh Al-Quran belakang. Allahi haza amrun ajib. Dia tahu Quran tu mukjizatnya tetapi bila Allah Taala tutup hati dia dia tak masuk Islam. Kalau lah dengan dia dok buat buku yang begitu hebat, dia boleh masuk Islam. Kita tengok ini satu satu apa ni? Satu benda yang besar. Jadi Al-Quran kalau kita boleh dia menjadi senjata untuk menghadapi musuh. Cuma kita hari ini mampu bawa Al-Quran sebagai senjata hambat syaitan. Oh, kalau oh, budak kena rasuk ni kena gangguan ha, habis mari lalu ustaz-ustaz kita yang saya rasa agak pelik juga terutama sekali mutakhir ini banyak sangat timbul Al-Quran telah dibaca kepada benda-benda kejap-kejap keluar baru ni ada orang mari kampis saya ustaz, ustaz kena sokong ni ayam saya ni kata apa benda nak sokongnya tengok atas kepala sekali ayam ini telah dibaca Quran Saya pun tengok ketua dia. Kata bila Allah Taala turun Quran untuk ayam? Kitabun anzalnahu mubarakal liyadabbaru ayatihi. Al-Quran yang aku turun untuk ditadabbur ayat-ayat. Siapa dia suruh tu kepada ayam? Oh dia kata ayam kami ni, siapa ayam pun naik pening saya rasa. Sebab dia pasang Quran 24 jam pasang CD Quran. Yang jadi masalahnya bila kita masuk dalam pejabat tak dengar Quran dengar lagu. Kerani toke ayam dengan lagu dalam pejabat, ayam dengan Quran dalam reban. Hazza amru najib ini. Siapa dia suruh tukar format? Kalau dia dengar lagu ke ayam mungkin cepat besar sikit kau Itu pun tak patutlah. Sepatu ayam tu bagi dia rehat, dia tidur. Dia tak ada apa dari dia. dia ayam. Yang jadi masalah kita hari ni, persoalan kita hari ni, masuk dalam kereta, cari CD Quran tak jumpa, masuk dalam rumah, cari CD Quran tak jumpa, tapi yang adanya dekat depan ayam. Mari pula ay-ay jampi zaman kita hari ni. Minta maaflah. Penguruh-penguruh kita ni sebagian-sebagian tak Mesti setiap tempat mesti ada. Ayat ini telah dibaca oleh pelajar hafiz 30. Jadi kita kita mengatakan Al-Quran diturun lebih besar daripada itu. Lebih besar daripada kita nak jadikan dia bahan baca bahan bacaan kepada ay Saya Sehingga siapa mereka air 2 ringgit jadi 10 sebab dibaca Quran. Bulan Ramadan tahun lepas saya dah kumpul lebih daripada 10 produk baru. Dia setiap Ramadan keluar baru. Dia Syahrul Ramadan ni Syahrul Quran. Air Jampi pun keluar juga Ramadan. Keluar. Yang paling banyak sekali. Air yang telah dibaca Quran daripada 36. 36 kolah di pondok-pondok Nusantara. tinggi darjat tu. Satu lagi air yang tinggi darjat dia, air daripada sar anak yang makan Quran. Dia kata baru makan separuh baru tu. Sudah sepuluh ringgit sebotol. Maknanya kalau dua tahun lagi anak-anak telah sempurna makan Quran, sarang dia mungkin naik dua puluh. Ini betul cerita ni saya tak. Bukan nak buat cerita-cerita tapi kita mengatakan bahawa apabila kita bincang tentang Quran dengan Tadabur, bukan itu Tadabur. Tetapi tidak dinafikan bahawa taksirul Quran sebagaimana yang telah di, disebut oleh pengkaji-pengkaji Uh, bila baca Quran tu memang menarik tetapi kita kena ingat asal tujuan Al-Quran itu diturunkan bukan itu. Maka kita lihat di antara ciri-ciri keimanan kita kepada Al-Quranul Karim dan keyakinan kepada Quran yang pertama sekali berusaha membaca dan menghafaz Al-Quran. Berusaha membaca dan menghafal Al-Quran itu yang pertama sekali. Kalau tak mampu nak hafal, kita kata kita ni sudah tua tak berat berak dah, kita berusaha baca dengan tartil Baca dengan dengan betul bacaan Alhamdulillah boleh katakan kelah tajui hari ni banyak Macam-macam ada Cara belajar itu, cara belajar ini Tak apalah, cara mana-mana pun Matlamatnya nak baca Quran Yang ketiga, sentiasa meneliti Memahami isi kandungan Al-Quran Jadi, itu yang besar sekali Saya tengok di syarikat kita ni Apa nama ni, karam kerah dia dah keluar yang besar sekali Amazing Quran apa nama eh? Amazing yang paling besar hari yang ada 30 dalam satu tu ha, Itu Itu pun yang antara cantik lah Waktu saya pergi karang kerah dulu Datuk dah tunjuk Quran tu Buat balik masuk dalam air ni Dibaca oleh oleh hari saya pun tak sempat baca Waktu terbanjir baru ni Jadi Ini semua ni Sebenarnya membantu kita Sebab kita buka satu kitab je dalam tu ada huraian, ada asbabun nuzul, ada tu ada ni yang menyebabkan satu lembaran kita tak payah bawa banyak kitab. Itu satu usaha yang baik. Waktu anak pergi ke Jakarta, pergi satu toko buku yang besar di Jakarta. Bapak kita tak ada ni boleh cerita. Dia kata, "Bapak, di sini di di di, di, toko kami ni ada 200 Al-Quran." Allahu Akbar. Saya kata, "Nak buat apa 200? Satu pun tak habis nak baca." Ah dia kata, "Bisa dikoleksikan." Allah. Oh, saya kata bila pula Al-Quran turun untuk dikoleksi. Macam-macam. Tapi tak apa. Yang pentingnya, usaha orang orang dengan kita, masyarakat kita bila dengan Al-Quran ni, kita semangat. Keluarlah 20 dalam 1 ke 31, orang akan beli. Baca, saya tak tahu. Dan yang besar daripada itu, memahami isi Al-Quran dan beramal sepenuhnya dengan Al-Quran, itu matlamat besar diturunkan Al-Quran. Kalau setakat kita berhenti sekejap, berat. Jadi di antara disebut hujranul Quran. Ciri-ciri orang meninggalkan Al-Quran yang pertama sekali tidak mendengarnya langsung. Jadi tuan-tuan, janganlah mengaibkan kita di hadapan Allah Azza wa Jalla. Kita nak baca Quran tak sempat contohnya, terlalu sibuk. Apa kurangnya kalau kita ambil CD ke kaset ke letak dalam kereta, kita dengar travel berjalan sana sini, paling tidak pun satu sekali jam kita dengar je satu juzuk Quran. Setengah juzuk Al-Quran kita ada. Lepas kita dengar Quran, jangan lupa Kek CD ceramah Abu Anah pula masuk contohnya. Itu pun satu satu penjelasan, satu faedah. Nak dengar Quran selalu pun kita rasa mengantuk pula dengar ceramah. Jadi adalah ada dua ada ada orang buat jadual CD dalam kereta, ada. Ustaz ni sesuai waktu ni. Sebab biasa ya cakap. Ada ustaz kena lepas Zuhur sesuai dia kuliah Zuhur. Pasal tak mengantuk. Macam-macam ada. Jadi kalau dengar hak nakal selalu pun tak ada tak dapat juga kita nak tangkap.